Kerajaan Negeri Sabah mempertimbangkan untuk meningkatkan kemudahan pembangunan keselamatan di daerah kecil Kemabung Tenom. Menurut Ketua Menteri Sabah Datuk Seri Mohd Syafiq Abdal, langkah itu sebagai persediaan menambah baik infrastruktur sedia ada di daerah tersebut yang berhampiran dengan Kalimantan Indonesia. Jelasnya, ia susulan pengumuman Indonesia untuk menjadikan Kalimantan sebagai ibu negaranya yang baharu. Tambah Mohd Syafiq, antara kemudahan yang perlu digunakan termasuk balai bomba dan penyelamat dan ibu pejabat polis daerah. Kena kita tahu dan sedar bahawa di sini pembangunan dia meningkat, perlu ada bomba ya, dan untuk mengelakkan kebakaran dalam keadaan cuaca yang semakin berubah dan panas. Kita perlu sediakan kelengkapan sebelum dia datang. Yang keduanya, keselamatan. Kita sedar dan tahu di Kemabung ini bukannya jauh sangat daripada Kalimantan. Jadi perlu bagi menempatkan satu pasukan polis yang ada untuk di kawasan ini. Beliau berkata demikian selepas program Majlis Ramah Mesra Bersama Rakyat Bersempena Ilau 2019 di dataran terbuka Kemabung Tenom pada Sabtu.